Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Step ke-16, money management. Ha, dekat sini sangat penting, lebih-lebih lagi kepada mereka yang modal-modal besar, korang kena manage duit tu. Dia ada pelbagai cara nak manage duit tu. Jadi hari ni Jan akan terangkan kat korang dan korang boleh decide korang nak guna option pertama, option kedua ataupun option ketiga. Kita ada 3 option money manage dan korang boleh follow accordingly. Alright. Okay, so sekarang kita start eh. So untuk money management ni, first kali je nak buka Royal Q dulu sebab je nak tunjuk kat korang. Sebelum korang nak money manage dulu, korang kena tahu korang punya strategi ni, strategi apa? Satu coin boleh trade berapa tu, berapa nilai dia? Okay. So kepada kawan-kawan, sebab Jim perasan ramai yang walaupun kita letak elite setting tu, contoh dekat sini kita ada elite setting 210 USD. Kita ada elite setting 510 USD. Dan kita ada elite setting 1585 USD. Perbezaan nilai ni membantu korang supaya bila market turun, first kali korang akan keep on buat profit juga. Sebab bila dia naik sikit je, kita ada cost averaging nombor 5 sampai ke nombor 20 ke nombor 100 yang memberi korang profit accordingly. Sebabnya korang guna Sabin Mode real time. Jadi kawan-kawan semua, korang kena pastikan kalau korang pilih strategi 210 USD, bermaksud 210 USD untuk satu coin je. Jadi kalau modal korang 210 USD sahaja dan korang pula follow strategi 210 USD, berapa coin? Satu coin sahaja. Dan dekat bawah tu kita ada pula elite setting 510 USD. 510 USD untuk berapa coin? Satu coin juga. Bermaksud kalau modal korang hanya ada 510 USD, kalau money manage, korang memang hanya boleh trade satu coin sahaja. So harap ni clear eh. Cumanya Jin akan jadi a bit versatile sikit, memberi kelonggaran sikit. Ha, itu ayat yang betul. Memberi kelonggaran sedikit supaya korang boleh decide accordingly. Alright. Okay, so sekarang korang dah faham dah kita punya strategi berfungsi macam mana. So sekarang Jin akan buka kita punya whiteboard ni untuk Jin tunjuk kat korang apakah option yang korang ada untuk manage kewangan korang dekat dalam hobi dan juga Royal Q sebelum korang trade. Alright. So sekarang kita start. Oi! Okay, so sekarang kita start. Okay, so first kali Jin akan kecikkan ni, bagi dia warna hitam. Alright, siap. Okay, first kali yang korang kena tahu, kita ada strategi. Okay, kita ada strategi setting. Strategi setting. Alright, kalau korang tengok video-video Jin, kita ada pelbagai strategi setting. Dan sekarang ni kita ada first kali kita ada step 9. Okay, kita ada step 10. Okay, kita ada step 8. Dan kita ada step 15. Dan paling Jin recommend adalah step 15. Tapi kalau modal korang kurang, maybe modal korang 50 USD sahaja. Sebab dekat step 15 ni, minimum 210 USD untuk satu coin. Jadi kalau modal korang kurang, korang boleh juga follow step 9. Kalau modal korang lebih sedikit daripada apa tu step 9 ni, sebab 9 ni korang boleh tengok strategi setting untuk 20 USD, untuk 50 USD dan juga untuk 100 USD. Tapi kalau modal korang 200 lebih USD, korang boleh tengok step 10. Kalau modal korang 420 USD, step 8. Jadi dekat sini, kalau modal korang 20 USD, okay, USDT. Kalau modal korang 50 USDT, okay, ataupun kalau modal korang 100 USDT, then korang boleh follow step 9. Kalau korang punya pula adalah yang step 10, yang 10 ni adalah untuk korang yang modal 200 plus plus, 2 plus plus USDT, ha kan? Okey. Yang untuk step 8 ni pula untuk korang yang modal 420 USDT. Ha. Yang step 15 ni pula adalah step 15 ni paling Jin recommend sebab dia turun, dia rapat-rapat, dia agresif, tapi agresif yang memberi profit. Lebih-lebih sekali kalau korang punya modal besar lah. So step 15 ni kita ada 210,
USDT, kita ada 510 USDT, dan juga kita ada 1500 berapa eh, kejap agent tengok, 1585, ha, 1585 USDT. Ha, okay. So depends on korang punya modal. Kalau korang punya modal 20 USD, berapa coin? 1 coin untuk step 9. Kalau 50 USDT untuk step 9, berapa coin? 1 coin juga. So semua yang kita letak dekat sini, yang ni, yang ni, yang ni kan, apa tu, 200 lebih ni, 400 lebih, kita ada 210 dekat step 15, step 15 510, step 15 1585. Yang ni berapa coin? Semua ni untuk 1 coin sahaja. 1 coin sahaja. Ha, okey. Tapi Jin akan memberi kelonggaran. Kita akan bagi kelonggaran. Tak ada masalah. Jadi, apakah step yang korang perlukan? Kalau Jin, kalau korang tanya, Jin, recommend saya satu setting based on korang punya modal first kali. Tetapi kalau korang minta Jin recommend, Jin akan recommend step 15 sebab step 15 ni memang power. Jadi, kalau modal korang 210 USD untuk satu coin, 510 USD untuk satu coin, ataupun 1585 USDT untuk satu coin, korang boleh pilih step 15 sebab memang power. So, strategi mod dia kita guna apa? Strategi mod dia, strategi mod kita akan guna Subbin mod real time. Subbin mod real time. Yang ni kita punya strategi mod lah yang korang guna. So strategi mod ni, korang boleh tengok dekat step 15 ke step 9, 10, 18, step 9, 10, 8, 15. Semuanya korang kena guna strategi mod Subbin mod real time. Sebab yang ni akan membantu korang untuk manage duit korang lebih properly, supaya korang always dapat profit even though market tu turun ke bawah. Okay, clear? So sekarang ni kan, contohlah kalau korang dah faham dah yang yang ini satu coin. So 210 satu coin. So Jin bagi korang contoh sedikit eh. So contohlah korang ada 520 eh, contoh. 520 USDT contoh. Okay, okay. Yang ni Jin bagi penerangan dulu. Jin belum bagi option money management lagi. Belum lagi. Yang ni just bagi penerangan supaya korang faham macam mana korang nak gunakan strategi-strategi kita yang ada. So bila korang ada 520 USD dan korang follow step 15, iaitu step setting elite, korang boleh guna yang ni, betul tak? 510 USD boleh guna, tak ada masalah. Tetapi korang hanya boleh beli berapa coin? Satu coin sahaja. Jadi sekiranya kalau korang nak diversify, korang macam, ish, tak naklah satu coin, saya nak at least ada dua coin. Jadi korang boleh pilih strategi 210 USD. Sebabnya bila 210 USD ni, korang boleh beli sampai 2 coin. So tambah lagi 210, korang akan gunakan berapa? Bersamaan dengan 420 USD. Ha kan, USDT. Ha, okey. Alamak, dia terkeluar pula. Ya. Okey. Okay. So 210 tambah 210, 420 USDT. So korang ada baki berapa? Korang ada baki 100 USDT. So 100 USDT tu korang nak letak mana? Korang boleh pilih lagi satu setting daripada tempat lain. Contoh setting 9 ni, ha, yang ni untuk special lah. Contoh lah, contoh kalau korang nak diversify. So korang sebenarnya boleh beli sampai 3 coin. Tapi pastikan korang punya setting tu sesuai untuk apa tu, dia punya coin-coin tu. So contoh kalau korang pilih 510, baki korang 510, satu coin je lah. Nah, kalau korang punya modal 510 tapi korang nak beli banyak, tak ada masalah. Korang pilih setting yang lebih rendah. Contoh macam 210, boleh beli 2 coin. Ada extra tu korang boleh simpan, kejap lagi Jin akan terangkan. Ataupun korang boleh guna setting lain yang bernilai baki korang tu supaya korang boleh gunakan. Nah, nampak tak? Korang boleh play around sebab kita punya setting ada pelbagai sedikit. Okay, understood. So sekarang korang dah clear dekat bahagian ni. So sekarang Jin akan padam. Okay. So sekarang Jin nak bagi korang penerangan tentang money management. Okay, ni dah bermula dah money management dia. So dekat money management ni, first kali untuk topik tadi, korang dah faham dah strategi mod kita, strategi setting kita. Apabila korang pilih strategi setting 210 USD, bermaksud untuk satu coin sahaja, 510 untuk satu coin sahaja, 1500 lebih untuk satu coin sahaja. Sekiranya modal korang 1500 lebih tapi korang prefer untuk beli banyak coin, jangan ambil setting ni.
pilih setting yang lebih rendah supaya korang boleh beli pelbagai coin. Sebab kadang-kadang satu hari signal banyak, kadang-kadang signal kurang. So depends lah, at least korang boleh jalan pelbagai coin. Okay, yang tu clear eh? So sekarang ni, dan jangan lupa guna Subbin mode real time. Jangan guna yang lain, Subbin mode real time. Sebabnya nanti korang akan nampak apabila market turun pun, korang tengok kawan-kawan kita, family-family members kita, walaupun market turun, woi alhamdulillah profit. Sebab apa? Sebab diorang guna Subbin mode real time. Okay, yang tu kita dah clear. Sekarang Jin bagi korang option. So option pertama, money management eh. Okay, option pertama, money management. Option pertama ni adalah option yang paling safe. And even leader kita V6 pun guna option ni. Di mana dia pecahkan korang punya modal. Ni modal. Ni modal eh. Dia pecahkan kepada 3. 1, 2, 3. Dia panggil dia sebagai wallet A, wallet B, wallet C. Wallet A adalah untuk trading. Wallet B adalah untuk backup. Backup 1. Dan wallet C adalah untuk backup 2. So dia ada 2 backup. Menarik tak? 2 backup. Tapi modal kena besar lah. Kalau modal korang kecil, korang bahagi 3, berapa je korang boleh trade. Jadi money management ni lebih kepada orang-orang yang modal besar. Modal sedikit boleh, cumanya kejap lagi kita bincangkan. Okay, so contohlah dekat sini kan. Contoh kita letak kita letak berapa? Contoh 900 USD lah. Okay, 900 USDT. Okay, korang punya modal contoh. So bila korang pecahkan, korang akan ada 300 dekat sini. Okay, korang akan ada 300 dekat sini. Dan korang akan ada another 300 dekat sini. Kan? So korang ada total 900. So apa akan terjadi? 300 tu korang lepas tu korang dah pecah. Macam ni korang tahu. Ingat tak? Yang ni untuk apa? Trading. Bila A tu untuk trading, korang hanya ada 300 je. Jadi korang kena decide. So 300, saya nak follow elite setting. Elite setting 210 USD untuk satu coin. Jadi korang boleh beli berapa banyak coin? Korang hanya boleh beli satu coin sahaja. Ni money management lah. Money management. Tapi modal kena besar lah. Kalau tak, korang tengok, dah pecahkan. Even 900 USD dah pecahkan pun korang nampak, uish, satu coin je boleh beli. Aku punya modal 900 kot. Nampak ibu tu kan. Tapi nak buat macam mana? Sebab ini korang kena belajar. At least korang boleh pilih. Kita ada 3 option. So pilih accordingly. Alright. So yang ni money management untuk orang yang modal-modal betul-betul besar. Kalau modal korang macam $100,000, $50,000, $40,000, then korang bolehlah follow option pertama ni. Sebab bila korang pecahkan pun, korang punya modal still besar untuk korang trade. Understood? Okay. So yang ni pula untuk backup. Okay, yang ni untuk backup. Backup. Yang ni pun untuk backup. Okay. So bila korang trade satu coin ni, walaupun kita ada signal, walaupun korang dah confirm dah benda tu market tu naik, in the end dia bukan 100%. Ada certain time dia akan turun juga. Dan bila dia turun, contohlah kalau korang pilih dengan 300 ni, korang pilih elite setting 210 USD di mana ada 20 layer kan. So kalau korang ambil yang step 15, ada 20 layer kat sini. 20 layer kan. Okey, contohlah. Contoh, dia turun. Dia turun sampailah semua 20 layer tu dia guna. Okey. So, apa akan terjadi adalah korang kena tunggu the next signal. Contohlah korang tengah trade Atom. Okey, korang tengah trade coin Atom. So, 20 layer je dah turun dah. So, sekarang ni dapat lagi satu signal. Apa tu? Signal yang Atom juga. Jadi korang macam, uish, boleh naiknya ni. Jadi apa korang buat? Korang ada dua pilihan. Satu, korang replenish. Maksudnya korang letak 300 ni terus kat situ untuk bantu dia naik. Untuk bantu coin tu dia naik 300 pump. Dia terus average kan. Dia terus naik. Yang tu cara pertama. Cara kedua adalah korang tambah lagi 20 layer. Boleh. Korang tambah lagi 20 layer dengan setting yang sama. So korang boleh edit setting kat situ. Korang tambah 20 layer. So total ada berapa? Total ada 40 layer. Cumanya 20 layer ni 300. So dapat, tapi dia turun lebih. Nak buat macam mana? Korang tunggu the next signal. Ada lagi 20 layer backup. So korang boleh pilih macam tu. Ataupun kalau korang confirm the second signal tu adalah signal yang valid, korang nak replenish, korang boleh replenish 300. Sekiranya tak jadi juga, replenish tak jadi, buat 20 layer pun dia turun lagi 20 layer,
Mana tahu kan, banyak juga tu. Tapi at least korang ada lagi satu backup lagi. Ha. So backup ni pun korang guna yang samalah, di mana korang boleh replenish. Bila korang dapat the next signal atom, korang boleh replenish ataupun korang boleh tambah lagi another 20 layer, total jadi 60 layer, supaya kalau dia turun lagi at least korang ada backup. Ha, macam tu. So sekarang clear, inilah dia punya, kita panggil money management option 1, di mana korang pecahkan modal korang kepada 3. Tapi Jin personally recommend kalau modal korang berpuluh ribu USD, barulah Jin recommend yang ni. Sebab kalau tak, first kali modal korang akan jadi sangat kecil dan susah untuk korang jana income. Sebab kawan-kawan kita keep on buat profit, korang sebab korang punya modal kecil, apa tu, korang punya pecahan kecil, korang punya profit sedikit. Sebab korang boleh trade satu coin saja ke, ataupun korang punya trading amount sedikit ke. So banyak efek dia. Tapi kalau modal besar, memang Jin sangat-sangat recommend. So ni option yang pertama, clear eh? So sekarang kita pergi dekat option yang kedua. So money management option yang kedua. Yang ni yang kedua. So money management option kedua ni macam mana pula? Sama juga, korang ada modal, okay, modal, tapi korang pecahkan kepada dua sahaja. Yang ni adalah amount trading 50-50 lah, 50-50. Ini amount trading, yang ni pula adalah amount backup. Backup. Okay, clear. So sekarang ni dia pecah dua. Tadi pecah tiga, yang ni pecah dua. Oh, nampak okey sikit lah. Bahagi tiga sikit sangat, bahagi dua nampak sikit value. Sekiranya kalau korang ada 1000 USD, 1000 USDT kan, kalau korang pecah dua, korang akan ada 500 USDT untuk trading dan another 500 untuk backup. 500 USDT untuk backup. Okay, so sekarang ni korang dah ada pecahan. So bila yang ni untuk trading, so korang dah tahu dah, oh 500. So korang ada pilihan. Pilihan pertama adalah korang nak guna strategi settingan 510 USD. 10 USD tu tak apalah, korang boleh average kan. Tak semestinya bila setting je 510 korang kena follow sebiji 510. Tak, boleh juga korang jadikan, kalau korang ada 500, follow juga setting 15, setting step 15, 510 USD. 10 tu anggaplah tak ada masalah. Okay, tapi kalau contoh, weh, tak nak lah kalau ambil macam tu, korang boleh beli satu coin sahaja. Korang nak diversify, beli sampai dua coin. Jadi apa korang boleh buat adalah korang boleh pilih setting 210 USD dan korang boleh buat apa? Korang boleh beli sampai dua coin. So contohlah kita ambil setting 210 USDT daripada daripada step 15 kita. Okay, step 15. So kat sini ada setting 210 USD, kita panggil dia elite setting. Jadi korang boleh beli berapa banyak coin. So dengan baki korang 500 ni, korang boleh beli sampai 2 coin kan. Okay, 2 coin. Okay, dan dia punya setting dia sama juga. Benda ni boleh tahan berapa layer? Boleh tahan sampai 20 layer. Okay, so sekiranya lah, sekiranya kalau dia turun sampai 20 layer, apa terjadi? Korang ada lagi satu backup. So backup ni apa korang boleh buat? Korang ada dua pilihan. Pilihan pertama, korang replenish. Replenish ni maksudnya manual buy. Korang boleh manual buy. Ha, yang ni Jin ada ajar dekat video-video sebelumnya. Korang manual buy tu maksudnya korang replenish, membantu, tapi korang kena tunggulah. Kalau contohlah yang ni pun kita tengah trade atom. So korang kena tunggu apabila atom dah turun, oh maybe signal pertama tu tak menjadi. Tunggu signal yang kedua, pop dia naik, korang replenish, bantu dia semasa dia nak naik tu, dekatkan negatif dia, average kan. Maybe pada waktu tu tengah negatif 20, pop dia turun jadi negatif 10, negatif 9 ke negatif 7. So dia tak perlu naik banyak-banyak pun, dia perlu naik lebih kurang 7-8%, pop dia terus profit. So korang boleh manual buy untuk replenish, kita panggil ayat dia adalah replenish. Okay, dan lagi satu, apa korang boleh buat adalah korang boleh tambah layer. Korang tambah lagi 20 layer. Tambah lagi 20 layer. So bila korang tambah 20 layer kat situ, sekiranya market turun, macam biasa korang guna apa tadi, sub-bin mode real time. So bila market still turun, korang boleh cover dan still buat profit. Dan bila market naik, korang dah cover dah 500 tu, korang dah buat profit. At the same time, korang just cover yang 500 kat atas lah. Bermaksud korang buat profit from the same coin at the lowest price. Macam tu. So yang ni option kedua, kalau korang nak bahagi modal korang kepada dua bahagian, satu backup
satu lagi untuk trading. Tapi sama juga kalau Jin akan recommend sekiranya modal korang 5,000 USD, 2,000 USD, Jin akan recommend korang guna money management ni lah. Sebab kalau tak, modal korang akan jadi sangat sedikit dan korang akan susah nak generate income. Okay. Tapi in the end, option kedua ni dia boleh dikatakan sebagai medium kind of backup, di mana kalau modal kecil pun boleh follow, modal besar pun boleh follow. Kalau modal besar follow yang ni pun lagi power, banyak dia boleh trade, amount dia pun lagi besar. Okay, so korang boleh pilih antara option ke satu ataupun option kedua. Ingat, option 1 divide 3, option 2 divide 2. So sekarang kita pergi dekat option yang terakhir. So option terakhir ni dia senang sikit. Yang ni kita panggil dia yang ni geng-geng langgar je. Ni geng-geng dia langgar je. Di mana modal mereka sedikit kecil ataupun modal dia besar tapi dia punya accuracy apabila dia dapat signal tu, ataupun kalau korang pun boleh tengok signal-signal kita dekat library, Jim boleh katakan buat masa sekarang lah 100%. Tapi tak boleh, Jim tak boleh cakap macam tu. Tapi apa yang Jim boleh katakan adalah dia punya signal accuracy dia above 80% lah. It's much more better lah, kita bagi A ha. Above 80%. It's just that based on history, signal-signal kita kat library buat masa sekarang semuanya menjana profit. Alhamdulillah ha, okay. So daripada situ korang boleh decide lah korang, kalau korang rasa macam dah wih best juga signal-signal dekat library ni, sebab dia dia membuahkan hasil dan modal korang pula tak banyak, jadi korang prefer untuk main langgar je. Okay, yang ni adalah option ke-3. Yang ni senang kata dia tak ada money management lah. Cumanya Jin akan terangkan kat sini supaya even korang tak ada money management, korang ada backup plan. Okay? Yang sini tak ada money management. Kat sini tak ada bahagi 3. Tak ada bahagi 2. Cumanya dia ada... Dia ada langgar je. Dia langgar je tapi dia ada backup plan. So dekat option ketiga ni Jin akan terangkan macam ni pula. Okay, so yang ni kita beri kelonggaran, di mana korang punya modal, okay, korang punya modal semuanya korang gunakan untuk trading. Alright, okay, semuanya korang guna untuk trading. So ni geng-geng langgar. Geng-geng langgar eh. So option ketiga, so korang gunakan semua untuk trading. Tapi korang kena tengok juga, korang follow step. Contoh Jin bagi step 15 sebagai contoh. Kita ada 210 USD strategy. Kita ada 510 USDT strategy. Kita juga ada 1500, minta maaf Jin lupa, 1585 USDT. Okay, so kita ada setting-setting ni dekat strategy elite setting step ke 15. Jadi dekat sini, sekiranya kalau korang tak nak divide, korang nak terus gunakan semua modal korang untuk trading, at least korang punya modal tu, modal yang korang ada tu, korang divide by tu. Okay, so contoh unless kalau modal korang memang sekecil, korang just nak trade satu coin, korang trade satu coin je. Kalau tak, korang boleh trade dua coin. Okay, Jin nak advise korang supaya trade at least dua coin. So di mana kalau korang punya modal adalah 510 USDT ni, korang ambil setting ni. Kalau modal korang hanya 210 USDT ni, then korang nak buat macam mana? Korang just beli satu coin sahajalah. Okay, tapi kalau modal korang besar sedikit, then korang boleh diversify jadi dua. Kalau modal korang besar lagi, contoh macam 1000 USDT, apa korang boleh buat adalah korang boleh beli tiga yang ni. Tiga coin untuk yang bawah ni. Ataupun korang boleh juga beli 6 coin. Kan, korang boleh nampak dia punya perkali 6 coin untuk yang 210. So daripada sini korang boleh nampak lah, based on korang punya modal, korang kena pecahkan dia. Jangan beli satu coin, beli banyak coin. Even though kalau korang ada modal 1585 tepat sekalipun, dah tu je korang ada, Jin akan recommend untuk option ketiga ni korang pecahkan dia. Jangan pilih satu coin untuk step tu. Korang maybe follow strategi 510 ke 210 ke untuk diversify coin korang. Okay, so bila korang diversify coin ni, Jin akan cakap dekat korang, korang kena buat macam ni. Contohlah kalau 3 coin ni, Jin, kalau 3 coin
Kalau 3 coin yang korang korang boleh jalan based on korang punya modal, sebab korang langgar je, korang tak ada backup plan. Kalau 3 coin ni, korang kena pastikan at least apa tu, semua one shot ataupun satu cycle dua one shot. Jangan semua cycle. Okay, jangan semua cycle. So satu cycle dua one shot. Okay, kalau korang punya coin 6 pula, okay, kalau korang punya coin 6 pula, korang boleh buat 2 ke 3 cycle. Okay, pastikan dia bawah daripada half lah korang punya ni. 2 ke 3 cycle, lagi 3 ke 4 one shot. One shot. Alright. Yang ni kalau korang boleh beli sampai 6 coin. Contohlah lepas korang divide ada 2 je. Contohlah 2 je. Dua tu je nak letak mana. Okay, contohlah 2 je. Tak apa, Jin patah balik. Contoh kalau 2 je. Eh, tak boleh patah balik kan ni? Okay. Tak boleh juga. Okay, tak apalah. Okay, tak apalah jin ni eh. Jin cycle. 3 ke 4 one shot. Ni jin tulis balik yang tadi. Jin letak kat tempat lain lah eh. Jin letak kat atas ni lah. Okay, jin letak kat atas ni sekiranya kalau 2 coin je. 2 coin je. So, apa akan terjadi? Satu cycle ataupun dua-dua one shot. Lagi satu one shot. Okay, pastikan cycle tu bawah daripada half. Okay, tapi kalau korang hanya boleh trade satu je coin, apa akan terjadi? Kalau korang boleh trade satu je coin, modal korang hanya untuk satu je, Jin akan personally recommend korang hanya trade one shot sahaja. Even korang dapat signal yang kata cycle, korang dapat signal, okay, korang pergi dekat library. Pop, pergi dekat library. Kita tengok pergi dekat library. Okay, tengok-tengok signal ni one shot kan. Okay, contohlah ni pukul berapa ni? Pukul 12.26. Alamak, terlepas. Olah, ada signal ke? Kuasam betul lah. Okay, so contohlah kan, kita dapat signal one shot. Okay, korang anggap lah, korang anggap signal yang baru dapat ni, feel ni adalah cycle. Korang nampak kat situ dia tulis one shot, mode one shot. Tapi kalau sekiranya dia cycle kepada mereka yang ada satu coin sahaja ataupun dua coin sahaja, jadi korang macam, okey lah, saya nak trade juga. Pastikan korang trade, korang one shot sahaja, jangan cycle. Sebab modal korang kecil. Untuk cycle ni, dia akan main lama. Di mana kalau dia naik, apa yang naik akan turun. Tapi kita orang dah predict yang dia akan naik lama. Tapi masanya nak naik tu akan ada banyak onak dan duri. Cik, dia akan turun naik. So, benda tu akan membuatkan dia dia macam mana, apa tu, akan mengacau lah, akan mengacau sebab dia lama. Dan bila dia turun, dia naik, apa tu, profit dia akan of course tak sebanyak bila dia naik sahajalah. Yang tu common sense. Jadi bila dia, apa, korang pilih one shot, dia tip, pak, terus close. Jadi kalau modal-modal kecil ni, Jin akan recommend utamakan one shot. Even korang dapat signal cycle, korang boleh tukarkan kepada one shot. Tak ada masalah. Okay? Tapi kalau korang boleh beli sampai 3 coin, 6 coin, Jin akan personally recommend ada cycle dan ada one shot juga. So that korang ada yang menjana pendapatan even korang tidur. Dan korang ada yang one shot yang pak, pak, pak buat profit. So yang cycle ni dia berjalan je buat profit non-stop. Okay, clear? So inilah 3 option yang kita ada. Okay, kita ada 3 option dekat sini. Jadi korang, sebelum Jin nak habiskan Jin punya video kali ni, iaitu money management ni, Jin nak cakap kat korang, money management ni penting. Sebenarnya sangat penting untuk kita sustain dekat dalam trading business ni. Tak kisahlah crypto or anything. Okay, jadi kepada kawan-kawan semua, money management ni penting untuk korang yang modal besar. Sebab bila korang modal besar ni, dia punya impact dekat korang punya modal tu pun besar. Bila turun, dia impact besar. Di mana kadang-kadang dia akan effect kita. Sebab kita manusia biasa, walaupun kita tahu dekat sini tak boleh MC, dan semua orang tahu kat sini tak boleh rugi, selagi korang tak jual dia pada waktu merah. Tapi kita sebagai manusia biasa, bila kita letak modal besar dan dia punya impact besar, kita akan, alamak, macam mana ni? Ni je aku ada. Benda tu normal. Even Jin pun kadang-kadang rasa macam tu, walaupun Jin dah try juga letak kat kepala ni, tak boleh MC kat sini! Try
AI juga. Tapi macam mana kita manusia biasa, kita akan terfikir. Jadi kepada mereka yang modal besar-besar, tak salah untuk korang buat money management. Boleh pilih option 1 bahagi 3 ataupun option 2 korang bahagi 2. So at least kalau market turun sekalipun, korang tak ada masalah sebab korang ada backup plan untuk support dia, bagi dia cepat-cepat profit. And at the same time, korang juga boleh trade coin lain. Banyak benda korang boleh buat bila korang buat money management ni. Sebab tak semua kita punya trading ideas menjadi. Kadang-kadang tak jadi. Alhamdulillah sekarang ni semuanya menjadi. Tapi of course in the future, makin lama kita dalam bidang ni, korang akan perasan few of the trading ideas tu tak menjadi. Itu common sense. Dan bila dia tak jadi, kita kena ada backup plan. So money management is very important. Korang boleh pilih either option 1, option 2 or option 3. Depends on korang punya budget. Dan insyaAllah, Road to V6, Road to Financial Freedom 2022. Semoga kita berjaya kat sini. Amin. Jumpa lagi. Assalamualaikum.